Kejuaraan sepak takraw antara regu lelaki sempena Sukra 2021. Kita tampilkan pasukan daripada Kuala Neru. Mana? Kau ni gudeng kecil yo. Mana? Kau dah tiba kecil dengan kau ni dulu. Kuala Neru. Okey, itu dia penyampaian oleh Tuan Penawar Daerah Kuala Neru sebagai rangkap pengurus di Majlis Sukan Daerah Kuala Neru, Nurul Encik Faris bin Abdul Ghaffar. Okey,